Hello, hi Duffy. Hi Kak. Apa khabar? How are you? Okay. Duffy, Kak Jitawi, it's a hard work dancing. Macam minggu lalu tu tradisional dia lain ya. Penyampaian yang berbeza, macam tarian tadi konsep yang berbeza. Jadi energy itu pun lain ya. Macam dulu ingat tak Kak Uja pernah bercakap curi tenaga kepada daripada penari-penari itu masa latihan, tengok kesungguhan dia orang, energy dia orang tu. That Duffy kena improvekan itu. Pasal menari tu Kak Jita bimbang, because Duffy boleh lagi dibentuk lagi to be better lagi, but it's a good effort tadi ya. Cuma vokal ada yang terus terang Kak Jita cakapkan masih ada lagi yang tenggelam timbul. I understand it's not easy. It's not easy, but as I said, it's a learning process. Try to improvekan lagi. Okay. Yeah? Okay. Okay, terima kasih Fauzia Latif. Okay, Hatan, silakan Hatan. Assalamualaikum Duffy. Waalaikumsalam. Abang tengok Duffy dah mula keluar daripada kepompong yang dulu-dulu. Awak momentum Duffy daripada minggu lepas sampai hari ni abang nampak peningkatan lagi sikit. Cuma vokal kalau boleh adik throw lagi lebih sikit, tambah soul sikit dalam lagu tu, pasal I know you a big fan of Timberlake lah. Boleh lah. Okay, terima kasih Hatan. Tapi I believe you can do better. Keluarkan lagi okay. Suara tu okay. Tapi bang, you doing alright. Okay, itu dia. Okay, Fauzia Dato' Ahmad Daud, silakan Oji. Assalamualaikum Duffy. Salam. Okay Duffy, saya terpaksa bercakap jujur ya. Okay, banyak sangat kelemahan. Okay. Alright, I know it's a laid back song, tetapi sebenarnya ianya cabaran. Bagaimana anda harus menimbulkan lagu yang sebegini. Okay, kenapa saya kata lemah sangat? Tenaga dalaman tak ada dek. Itu yang sepatutnya awak ada untuk lagi sustainkan persembahan awak. Alright. Tangan awak menggunakan ruang atas tadi tak sharp. Okey. Penggunaan ruang pentas okey, kakak suka. Bila kosong Duffy masuk. Masana kosong Duffy masuk. Kemudian tu awak tahu balik ke center stage. That is good. Duffy nampak penat sangat. Okay. Tak boleh tipu sebab saya tengok di monitor, saya tengok di di pentas. Nampak Duffy penat sangat. Tetapi Duffy beruntung kerana dancers banyak membantu persembahan Duffy. Kalau dibandingkan minggu lepas, you did a very good performance last week. Okay, so Duffy kena triple up your effort dia. Okay. Nak menang kan? Nak menang kan? Kena lagi. Alright. Terima kasih Oji. Okay, Lolo, silakan Lolo. Okay. Saya tak salahkan Duffy kalau penat eh. Kerana susah jadi Duffy. Eh, Duffy tak minta dilahirkan jadi handsome. Eh, tapi dah handsome. Jadi dari segi nyanyian, saya rasa apa yang komen tu sama. Tapi saya rasa ada improve tau. Dan saya rasa kalau awak kerja kuat, awak ada potential lah. Tapi nak kena kerja kuat sikit lah dari segi vokal. Okay. Kerana awak ada package. Tapi itu kelebihan, itu pun cabaran kerana terlalu handsome. Okay. Okay. Terima kasih. Okay, thank you.